실은 저 사커맨. 사커맨 좋아. 아, 어떻게 갔다? 나 고기다 좋아. 가빠사유. 저로 얼민구나 마시니. 록 미시 바즈 라이트. 다리 빈탈로 402022. 가빠사유 들사 살라누안 무주 세트 동as. 사이 드론 바스 디 세모아 펜에 간지. 버스 디 파크에 그저 가사이 다리 기도에 반자. Tanah ni nampak tak berapa stabil. Tak ada bacaan kalau udaranya boleh melepas. Apapun tak nampak ada tanda-tanda hidupan yang bijak. Kalau melaksana undang-undang tempatan, tepat pada masanya, saya Buzz Lightyear, Ranger Angkasa Unit Pelindungan Alam Semesta. Kapal saya tersilap mendarat di sini mesti baik di penujah terpo saya. Awak masih gunakan minyak fosil atau cecair kristal? Tengok, kami ada dua. Hati-hati! Berhenti, siapa tu? Tidak apa. Kami kawan. Baiklah, semua dibenarkan naik. Saya Buzz Lightyear. Saya datang dengan nama. Terima kasih. Terima kasih semua atas sambutan baik awak. Atas semuanya saya di stesen kanti Quadrant Gamma di Sektor 4. Perikatan Galaktik. Tolong. Nanti laser saya akan hidup pula, Lainan. FBI. Maafkan saya. Saya rasa perkataan yang awak cari ialah Ranger Angkasa. Maafkan saya. Itu adalah campuran Carbon Trillium dan saya. Ya, saya boleh. Saya boleh terbang keliling bilik ini. Tutup mata. Okeylah. Saya buktikan. Ke belakang semuanya. Ke Infinity. Dan seterusnya. Terima kasih semua. Terima kasih. Diterima ke dalam budaya awak. Ketua anda Andy. Okey nama dia pada saya. Saya kena baiki kapal saya. Peter Pelekat salah. Apa benda yang awak cakap ni? Mana dia Peter Pelekat tu? Adakah awak nak buat aduan pada Star Command? Yeah. Jangan berangan kau. Udara ini bukan toksik. Berani awak buka topi keledak orang angkasa di tender tak berdaftar. Bola mata saya mungkin boleh tersedut keluar dari soketnya. Awak mempermainkan saya. Mana awak tahu walaupun awak cuba nak hapuskan saya. Dendam bukanlah idea yang diamalkan di planet saya. Tapi kita tidak di planet saya. Betul kan? Angkasa yang hebat. Kerja bagus pulih. Kena cari kapal yang pergi ke sektor 2. Yang ada pembacuan hyper. Mana dia? Saya tak nampak pun. Kapal angkasa. Salam, saya ialah Buzz Lightyear. Saya datang dengan amat ke Sektor 12. Siapa ketua di sini?